Ibu Hayat, anggaran berapa orang ya? Ibu bapa? Saya assume dalam targetnya cikgu tahun ibu bapa tahun 3, 4, 5 dalam 200 lah. At least wakil setiap keluarga kan sebab saya rasa satu aliran tu tak sampai 100 dalam 90. So at least dapat 200 lah. Kita ada 66. 66. Kita nak tunggu sekejap ke? Boleh juga. Dalam 5 minit. Kita mohonlah kepada ibu bapa kita tunggu sekejap ya. Bagi lagi peluang pada ibu bapa yang lainlah untuk masuk ya.
Okay, Cikgu Hayat, saya rasa kita boleh mula. Okey. Cikgu Fatin. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi memberkati majlis kita pada pagi ini, marilah sama-sama kita membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. Okey, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan dan jutaan terima kasih kepada Puan Mahira binti Abdul Halim, Guru Besar SK Setiawangsa, Encik Ashraf bin Mukhlas, penolong kananku kurikulum, Puan Hayat selaku penyelaras Pandu Puteri SK Setiawangsa, guru-guru Pandu Puteri dan semua ibu bapa yang sama-sama hadir pada pagi ini bagi menjayakan program kita pada pagi ini. Okey, tanpa membuang masa, saya menjemput dan mempersilakan Puan Mahiran binti Abdullah Halim untuk menyampaikan sepatah dua ucapan. Persilakan. Baik, terima kasih Cikgu Fatin selaku pengacara kita pagi ini. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Yang dihormati Encik Ashraf bin Mukhlas, penolong kanan kurikulum, SJK PIBG, kalau NYDP ada, Puan Adiha, selamat datang. Guru-guru yang saya kasihi, terutamanya kepada penyelaras, Cikgu Hayat dan tim guru-guru Pandu Puteri Tunas, ibu bapa dan anak-anak sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera. Salam Malaysia Madani, salam KL cemerlang, kemercu, kegemilangan dan salam SK Setiawangsa sekolah kita. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Ilahi kerana pada pagi ini dengan limpah kurnianya kita dapat berjumpa ya dalam satu program ilmu iaitu taklimat bersama ibu bapa penjaga Pandu Puteri Tunas SK Setiawangsa. Di sini juga saya ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan tahniah ya kepada cikgu-cikgu atas usaha mengadakan taklimat ini. Seperti yang semua sedia maklum ya, ibu bapa dan anak-anak yang dikasihi ya, bahawa Pandu Puteri Tunas merupakan salah satu unit beruniform yang ada di SK Setiawangsa seperti yang kita sasarkan untuk tahun 2024. Bahawa semua unit beruniform di SK Setiawangsa kita akan gerak bersama ya. Bukanlah macam sebelum ini kita lihat ada unit-unit yang begitu aktif. Jadi saya nampak pada tahun 2024 ini Pandu Puteri Tunas telah mula bergerak dan banyak aktiviti-aktiviti yang telah dijalankan. Dan seingat saya kita pernah mengadakan satu taklimat ataupun perjumpaan dengan ibu bapa melibatkan 5 unit beruniform. Ya, jadi hari ini kita fokus kepada taklimat Pandu Puteri Tunas. Izinkan saya untuk memberi sedikit gambaran ya berkaitan dengan Pandu Puteri Tunas ini, di mana visi dalam Pandu Puteri Tunas ini adalah untuk menerajui perkembangan potensi gadis dan wanita dalam membawa perubahan. Kerana Pandu Puteri ini ahli-ahlinya semua kaum wanita ya, anak-anak gadis, anak-anak remaja perempuan ya. Dan Pandu Puteri juga mempunyai misi ya, iaitu mempunyai komitmen melahirkan golongan wanita, remaja dan dewasa yang berkaliber melalui penerapan ilmu, kemahiran dan nilai Pandu Puteri demi kepentingan nusa, bangsa dan antarabangsa. Jadi pelibatan anak-anak seawal sekolah rendah ini tidak tamat di sini sahaja tetapi berterusan ya. Dan saya pun, saya tak adalah banyak pengalaman dalam Pandu Puteri tapi mengikuti juga perkembangan, sebab apabila anak-anak ini telah selesai melanjutkan pelajaran ke peringkat tertinggi ataupun telah bekerja, mereka masih boleh mengikuti program-program Pandu Puteri tapi tidaklah dinamakan Pandu Puteri Tunas ya. Pandu Puteri Tunas ni dia lebih kepada anak-anak sekolah rendah. Untuk makluman ibu bapa,
Di SK Setiawangsa, setiap tahun kita mempunyai lebih kurang ya 10 ke 15 orang yang mengambil bahagian dalam aktiviti-aktiviti atau boleh kita katakan penganugerahan ya, di mana penganugerahan ini merupakan satu cabaran kepada murid-murid bukan mudah ya. Di antaranya anugerah Pandu Puteri Tunas Harapan Ketua Pesuruhjaya Cawangan itu peringkat negeri, dan anugerah Pandu Puteri Tunas Harapan Ketua Pesuruhjaya itu peringkat kebangsaan. Jadi pada tahun ini kita nak banyakkan lagi anak-anak kita ini mendapat anugerah-anugerah, dan seingat saya banyak juga aktiviti-aktiviti yang kita dah dedahkan kepada anak-anak sama ada di dalam sekolah ataupun di luar sekolah ya. Jadi untuk menghadapi cabaran ya, sebab setiap apa yang kita buat pasti ada cabaran. Setiap cabaran itu ada jalan penyelesaiannya ya. Jadi anak-anak yang ada dalam perjumpaan hari ini, kamu perlulah sentiasa ada daya ketahanan yang tinggi, dan kepada ibu bapa sentiasalah memberi bantuan dan sokongan supaya anak-anak ini lebih berkeyakinan dan akan menjadi tulang belakang serta penggerak khasnya menjadi model kepada kejayaan anak-anak di SK Setiawangsa. Kerana pada saya, untuk berjaya dalam sesuatu perkara bukan sahaja anak-anak itu yang memastikan kecemerlangan, tetapi sokongan dan kerjasama ibu bapa amatlah diharapkan. Memang kita tahu ya, agak penat bila terpaksa mengadakan aktiviti di luar waktu bekerja, kadang-kadang hari Sabtu Ahad tu kita pun nak berehat. Tapi pada saya, pengalaman saya, anak pun dah besar-besar kan, penat tak apa untuk sekarang ini kerana anak-anak itu semakin membesar, tetapi apabila dia dah pandai mengurus diri, ia menjadi satu keseronokan ataupun kebanggaanlah kepada kita khasnya ibu bapa ya. Jadi sebagai guru besar, sebagai ketua jabatan, besarlah harapan saya agar ibu bapa dapat terus memberikan kerjasama dan komitmen untuk kejayaan anak-anak sehinggalah mereka dilantik nanti menjadi ahli rasmi Pandu Puteri Tunas, sebab sasaran kita hari ini lebih kepada anak-anak darjah 3, darjah 4, darjah 5. Yang darjah 6 ni mereka tinggal beberapa bulan sahaja lagi. Jadi kita tak sempat nak kejar, cuma saya dah cakap dengan Cikgu Hayat dan guru-guru Pandu Puteri Tunas, berilah ruang dan peluang kepada anak-anak tahun 6 sekiranya ada aktiviti-aktiviti untuk mereka mengumpul seberapa banyak mata ya, ataupun kita kata ke CJ dan sebagainya. Tetapi bagi anak-anak darjah 3, 4 dan 5 kena bermula dari sekarang. Tak boleh tunggu, terutama yang darjah 3 ya. Buatlah yang terbaik. Kami pihak sekolah sentiasa mendoakan kejayaan anak-anak ya. Kerana dalam Pandu Puteri Tunas ni dia ada topaz ya, mencapai topaz 1, 2 sehingga anugerah tertinggi iaitu topaz 3. Dan kepada cikgu-cikgu SKS terutama Cikgu Hayat bersama tim ya, memang satu cabaran yang besar, terutamanya kalau ada isu-isu yang berkaitan dengan ketidakpuasan hati ibu bapa. InsyaAllah saya yakin dan percaya tim cikgu dapat mengatasinya. Bekerjalah dalam satu pasukan, sebab saya selalu berpegang kepada bekerja tu, saya suka dalam keseronokan. Kita hendaklah seronok bekerja, ada dalam tonggak 12 kan. Keseronokan bekerja, penat memang penat, tapi percayalah apabila anak-anak ini berjaya, apabila anak-anak ini mencapai ke peringkat, tak adalah saya nak mengharapkan antarabangsa kan, sampai ke peringkat kebangsaan, itu adalah satu kepuasan kita sebagai guru, sebagai pendidik ya. Kerana apa pun anak-anak ini adalah kepunyaan ibu bapa ya, kita diamanahkan untuk mendidik, berkongsi ilmu ya, apa-apa pun keputusan daripada ibu bapa. Jadi saya pun tak naklah bercakap panjang, sebab kita cuba selesaikan dalam masa 1 jam, sebab kita faham hari Sabtu banyak komitmen. Jadi saya mohon maaf sekali lagi terpaksa mengambil masa terutamanya ibu bapa ya, yang telah pun ada perancangan. Tahniah kepada anak-anak yang mengikuti taklimat perkongsian ilmu kita hari ini. Terima kasih kepada cikgu-cikgu Pandu Puteri Tunas. InsyaAllah saya akan sentiasa memberi sokongan
dan kita harap ya, harapan kita supaya Bandar Puteri Tunas SK Setiawangsa akan terus cemerlang, be strong, kena orang kata apa, happy-happy macam saya katakan tadi, sebab bukanlah nak bezakan anak lelaki dan anak perempuan kan. Biasanya anak-anak perempuan ni kalau buat aktiviti tu dia lain sikit dia punya cara tu kan, dia punya happy-happy tengok apa dengan program teddy bear. Tapi teddy bear Cikgu Hayat Puan. Yang party tu well thinking dia dek teddy bear party. Saya insyaAllah lah tahun ni dah ada dah baju Pandu Puteri Tunas. Lepas ni saya boleh join anak-anak. Seronok sikit lah ya bila kita dah ada uniform nak join anak. So sekali lagi sebelum saya serahkan kepada Cikgu Fatin, terima kasih juga pada Cikgu Aman ya yang bantu dari segi teknikal. Mungkin akan ada Google Form kehadiran kat sini, dan saya nampak Cikgu Nur pun pasang mikro apa nama kamera. Cikgu Fatin okeylah, tapi cikgu lain saya rasa ada juga bersama-sama dengan kita. So itu sahaja daripada saya, semoga dipermudahkan perkongsian ilmu kita hari ini. Saya serahkan balik kepada Cikgu Fatin dan penutupnya dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih Puan Mahiran atas ucapan yang ringkas tapi bermakna ya untuk parents yang hadir pada pagi ini. Okey, seterusnya saya menjemput dan mempersilakan Puan Hayat binti Ibrahim, penyelaras Guru Pandu Puteri Tunas untuk menyampaikan taklimat kita pada pagi ini. Dipersilakan. Okey, terima kasih Cik Fatin, MC kita hari ini, acara majlis kita. Yang dihormati Puan Mahiran, Puan GP kita, NYDP, Puan Adiha, guru-guru, Cik Ashraf, PK Koko, guru-guru PPT tahun 3, 4, 5 dan 6 yang ada bersama kita. Dan yang ditunggu-tunggu kehadiran ibu bapa dan anak-anak PPT yang bersama pagi ni. Saya Mak Alimah nampak ni, Alia yang kat kamera kan. Ni geng-geng yang semangat ni. Mak Alimah doakan berjaya buat sampai habis. Okay. Jadi terima kasih atas pengorbanan pagi yang indah ni. Sebenarnya waktu untuk family kan. Sambil-sambil sebab kita dah Google Meet ni, boleh je sambil-sambil masak. Cuma untuk hari ni saya nak ambil peluang nak memberi penerangan taklimat, apa yang terkusut, apa yang tak faham. Sebab mula-mula ni saya akan beri taklimat sikit dan di akhir nanti kita akan buka ruang untuk soal jawab. Kalau ada apa-apa selain pada penerangan saya tu yang tak jelas . Okey. Jadi saya rasa tanpa buang masa kita teruslah ke sekini seterusnya. Cikgu Fatin. Okey, so untuk hari ini objektifnya adalah jadi ibu bapa boleh tahu anak masuk PPT, hala tuju dia ke mana. Yang kedua, PPT seperti yang ibu bapa tahu, aktiviti dia non-stop. Tengok tak berhenti kan? Lepas satu, satu, lepas satu, satu. Untuk apa masuk aktiviti tu? Ya betul. Ayat, paparan tu boleh kita besarkan tak? Sebab buat full screen. Ya, objektif dan sebagainya tu. Cikgu Fatin boleh kau besarkan? Saya dah besar ni kan? Nampak full screen tak kan? Dia kotak kecil-kecil ke? Kotak kecil-kecil je. Kita cuba full screen. Oh, okey. Patut PDF tu jadikan dia full screen. Full view. Sekejap apa ya? Ha,
Okey, dah nampaklah besarlah sikit. Cuma masih tak fully lah. Okay, Tak apa Cikgu Hayat, okay, teruskan, jadi teruskan. yang kedua ialah apa tujuan anak-anak masuk aktiviti yang banyak-banyak tu, dan yang ketiga selepas aktiviti tu cara penulisan laporan dan juga refleksi kepada ibu bapa ataupun anak-anak yang nak menyambung untuk peringkat seterusnya. Okay, jadi next. Okay, seperti kita tahu minggu sebelum-sebelum ni pengakap dah sibuk dengan kelis perak, kelis perak, gangsa semua bagai. Dalam pandu puteri kita tak ada gangsa, kita tak ada perak, tapi kita ada ini. Iaitu kita sebut topaz 1, topaz 2 dan topaz 3. Topaz ni macam satu nama besar. Dalam topaz tu ada banyak lagi modul dalam tu banyak. Topaz 1 ada 5, topaz 2 tak silap saya ada 6, topaz 3 ada 7. So total semua tu, itu tak termasuk lagi dengan prinsip asas, semua total untuk semua. Untuk dapat selempang warna kuning seperti ini, dia ada total semua adalah 22 modul. Okay. Jadi kalau Irun kalau tengok selempang di tepi tu adalah untuk syllabus yang terkini lah. Manakala yang murid PPT pakai baju biru tu, baju uniform hijau tu, iaitu yang syllabus lama. Kalau ada anak-anak yang sebelum ni mereka buat tu yang tangga emas, tangan emas kan. Itu yang lama punya lah. Jadi yang baru ni dia lagi menarik sebab dia berwarna-warni. Okey, jadi inilah parent kena tahu kalau dalam PPT apa yang nak dicapainya, ini dia. Topaz 1, topaz 2 dan topaz 3. Okey, yang mana topaz 2 tu peringkat negeri saja. Kita bagi cawangan. Kalau dah topaz 3, dia ke kebangsaan dah. Okey. Okey, next. Okey, jadi nak capai ni apa perlu buat? Soalan biasa je. Okey, next. Okey, ini saya simpulkan. Yang mana tindakan awal daripada darjah 4. Untuk darjah 3 ni kita cakap lepas ni eh. So kita mula untuk PPT memang darjah 4 bermula dengan darjah 4. Sebab darjah 4 ni dia dah start dengan modul. Darjah 3 dia enjoy-enjoy je dulu. Tapi enjoy pun bukanlah enjoy sahajalah. Enjoy apa yang di tahun 4. Bila naik tahun 4, dah mahir, dah expert di tahun 3. Mahir, naik darjah 4, dia mula dengan modul prinsip asas dan juga 4 lencana. Okey, di samping tu, dia log peribadi. Log peribadi ni lah dia nak masukkan aktiviti yang masuk tadi. Macam tahun ni kita ada water king day. Apa itu kita masuk? Earth day. Kan? Itu dia kira semua. Buat laporan macam mana daripada awal sampai akhir proses. Okey, topaz 1 kita buat di tahun 5. Atau tahun dan di tahun 5 buat topaz 1. Kalau sempat buat topaz 2. Kalau tak sempat topaz 2 di tahun 6 dan topaz 3 di tahun 6 juga. Okey. Jadi ini ringkasanlah supaya ibu ayah boleh nampak gambaran perjalanan awal. Maksudnya dia akan bermula daripada tahun 4, 5 dan 6. Okey, next. Okey, untuk tahun 3, kita yang ni kita pergi untuk tahun 3 by tahun by aliran. Tahun 3 sebab dia baru. Untuk pambudi puteri tunas ni memang tahun 3 bermula 9 tahun sampai 12. Kalau PPT ni di prasekolah pun dia ada juga tau sebenarnya. Tapi untuk sekolah kita belum daftar lah. Kita panggil pandu puteri kelik-kelik. Okay, bila dia naik sekolah 9 hingga 12, pandu puteri tunas. Bila sekolah menengah tingkatan 1 sampai 3, pandu puteri remaja. Tingkatan 4, 5, ranger. Naik sekolah universiti dia sambung lagi tau. Dia jadi panggil pandu puteri clover. Dia menyambung. Cuma yang bestnya di sekolah menengah mereka ada satu pencapaian tertinggi iaitu pandu puteri di raja. So itu banyaklah cabaran yang mereka perlu hadapi. Jadi untuk tahun 3 ni yang kira tahun junior lah. Junior untuk PPT di pandu puteri tunas macam biasa. Awal tahun cikgu akan collect RM5 dan isi borang keahlian. Hantar je kepada cikgu. Okey. Bila hantar kepada cikgu, cikgu akan proseskan hantar ke HQ. HQ akan proses untuk tahun 3 sebab dia ahli baru. Dia ahli baru akan dapat nombor ID yang W tu lah. W nombor 6. Macam mana nak check? Saya ada send dalam group. Okey, ada saya terima beberapa parent dia cakap dah buat bayaran semua bagai. Tapi belum ni, tak apa ibu ayah ada masalah cuba check. Tak dapat, maklum je kat kita. Kita akan bukakan check hari ini untuk kita tahu apa masalah tu lah dalam group lah.
Yang kedua, sebab cikgu-cikgu ni dah beberapa kali dah semak dan hantarkan aduan kepada HQ. Saya harap dah ambil tindakan lah. Kalau mak ayah masih lagi cek tak dapat, kita akan panjangkan lagi lah ke HQ eh. So untuk pakaian tahun 3, memang pakaian rasmi ya, rasmi PPT ialah uniform hijau dengan biru. Biru untuk aktiviti, hijau untuk rasmi, macam untuk sekolah, perhimpunan kan. Tapi memandangkan dia masih junior, kalau ibu ayah ada kekangan kewangan, boleh pilih dulu untuk baju biru. Okay, baju biru tu so dia boleh pakailah dengan seluar hitam, tak ada masalah, tudung hitam. Tapi ni syarat tudung hitam. Okay, berkenaan dengan baju ni saya nak sentuh sikit sebab ada anak-anak yang pakai baju aktiviti yang bukan rasmi, iaitu warna kuning. Yang ini kalau perasan memang saya nampak dekat lawan, dekat hari-hari ni ada jual. Dia warna kuning pasal dia ada logo PPT kat tengah tu. Itu salah sebenarnya. Yang betulnya ialah yang biru. Yang biru tu pun ada dua jenis. Yang collar gelap sikit kat tangan tu dengan yang biru je semua sama sekata je. Itu betul macam dalam gambar tu. Okay. Jadi untuk tahun 3 ni kita tak wajibkan lagi untuk beli warna hijau dan biru dua-dua. Cuma kalau ada kemampuan dia alukan. Jadi hijau tu bila majlis rasmi boleh pakai. Untuk aktiviti musim-musim panas, hari Rabu boleh pakai baju biru ni. Okey, dan seterusnya untuk tahun 3 dia datang waktu kongkur hari Rabu, santai-santai, enjoy. Tapi cikgu-cikgu akan habiskan modul yang dia wajib belajar di tahun 4. Dia dah belajar dulu di tahun 3 tapi dia santai. Dia nyanyi, dia buat lingkungan, dia buat format besar, buat pawau lah, lagu, cerita brownie. Semua benda tu di tahun 3. Okay, so next kita habis tahun 3, naik tahun 4 barulah bermula perjalanan mereka. Okay, macam biasa, setiap tahun memang kena perbaharui keahlian. Lengkapkan pakaian. Kalau tadi ada satu baju je, tahun 4 dah boleh mula pakai baju hijau sebab bila tahun 4 hadiri majlis-majlis rasmi di luar, dia memang kena pakai baju hijau. Okay, dan yang ketiga macam biasa, aktiviti di waktu pokok. Saya nak sentuh balik pasal pakaian. Berkenaan dengan topi bola tu kan, kita tak panggil topi, kita panggil bola dan juga lempang. Okay, bola lah. Bola topi tu tak wajib beli dan tak perlu beli. Biasanya bola tu dipakai bila murid biasa di darjah 5-6 dia dah mencapai anugerah Pandu Puteri Harapan tu, baru pakai bola sebab bola tu mahal. RM65 ke RM70 harga dia. Okay, bila pakai tu memang segak lah. Okay, so next, seterusnya. Okay, so tadi dia menghadiri koko seperti tahun 3 juga. Okay, awal pertama tu, percubaan 1-2 tu macam biasa. Tak lama bila di tahun 4, apa yang dia belajar di tahun 3, dia akan sambung dan sambut di tahun 4 yang mana dia akan lebih serius sikit sebab dia dah ada modul, dia kena lengkapkan modul. Jadi prinsip asas ni satu, dia ada satu modul dia yang merangkumi benda ni lah. Yang kalau parent yang anak dah ada order, tak nampak okay. Ni, journal ni, benda ni semua ada dalam ni. Sebenarnya saya ambil dalam ni je. So jadikan ini sebagai panduan lah. Jangan tinggalkan. Ada yang bawa, anak-anak bawa, nama pun tak ada tau. So tolonglah isikan untuk anak-anak. So mereka buat je sebenarnya. Anak-anak ni boleh je. Mami, tapi memang kita kena guide. Sebab kalau kita buat semua nanti dia orang tak tahu. Okay, yang ni pun sama isi. Dapat je nombor ahli, tulis kat sini. Okay, lepas tu gimana-mana suruh dia bawa yang ni sebab tak ada dia tanya kita. Nanti setiap kali ni, ibu berapa nombor ahli dia? So dia bertanggungjawab sendiri daripada seawal tahun 3, tahun 4. Okay, jadi isilah. Okay, untuk prinsip asas ni dah ada modul 1 dan 4 rencana kecekapan, iaitu bercerita, bersahabat, kawat kaki dan juga lagu PPT. Okay, so untuk beberapa murid, ada dalam 30 orang murid hari tu yang dah berjaya selamat mengikuti bengkel yang kita buat pada 22 Jun tu, alhamdulillah itu dah kontrak. Sudah hadiri tu tinggal lagi balik rumah lengkapkan modul. Cuma ada beberapa untuk yang 30 orang lebih tu yang join ada sedikit ni nak kena ambil gambar lah. PPT ni dia dalam modul dia ni dia cerewet sikit yang mana bila ada penguji, ada ujian. Maksudnya murid tu dah boleh nyanyi. Tapi kena ada ujian bersama dengan penguji. Dalam gambar tu kena ada gambar menyanyi bersama penguji tengah dengar. Macam tu. Okay, ada sedikit-sedikit yang cici-cici tu cikgu akan bawa ambil gambar sendiri nantilah.
di waktu koko dan akan masukkan dalam link yang kita dah sediakan dalam grup tu. Okay, jadi tugas ibu bapa tahun 4 ni dah mula on track ni, tolong libatkan anak-anak untuk buat bersama. Janganlah ibu bapa yang buat semua, sebab benda ni sebenarnya sangat bagus untuk anak-anak. Bayangkan daripada dah jam 4, kalau dia dah biasa buat modul, biasa typing, biasa guna ni, insyaAllah dah jam 5, dah jam 6, mak ayah akan nampak dia punya improvement penggunaan ICT tu. Especially Word, PDF, copy paste gambar, typing. Okay, sebab saya pun bercakap berdasarkan pengalaman saya sendirilah. Okay. So, selesai yang tu. Kepada yang tak berjaya join 22 Ogos hari tu, sorry, 22 Jun, adalah dalam 70 lebih saya rasa, sebab hari tu memang ada clash dengan event sekolah agama. Jadi kita tak ada pilihan, kita kena proceed, kita dah buat langkah kedua hari tu nak buat juga program hari Sabtu, masih lagi bertembung dengan sekolah agama juga, jadi kita tak ada pilihan lah, kita buat hari Rabu. Tapi hari Rabu sangat suntuk waktu dia, itu sejam nak buat 5 modul ni memang tak sempat tau, ibu ayah. Sebab kalau ikut ni perisi asas saja satu jam. Nak bercerita yang mana murid kita ni sangat ramai, sebenarnya hari Rabu tak cukup. Tapi insyaAllah kita cuba sedaya upaya. Sebab yang perisi asas ni boleh kata sebenarnya wajib lah. Wajib untuk tahun 4. Kenapa wajib? Okay, kita tengok next eh. Okay. Yang dah pergi hari tu, sediakan satu file. Dah balik boleh typing. Boleh type, buat file macam ni, sediakan satu file. Okay, cover sama dalam template tu. Ada juga saya tunjuk contoh, ini contoh yang saya pegang ni, contoh daripada murid tahun 6 calon yang tengah buat sekarang ni. Okay, ni file keras. Jadi ada 5 modul, masukkan dalam file ini isi kandungan dan labelkan dia tepi ni macam kita assignment dekat you dulu. Macam tu. Okay, jadinya boleh type tangan ke? Boleh type tangan, boleh tulis tangan ke? Boleh, dia ada dua pilihan, type atau tulis tangan. Tapi Kuala Lumpur, dia telah tetapkan calon untuk Kuala Lumpur wajib type. Macam tu. Okay, jadi kita kena ikutlah. Dan saya nak tengok depan hari tu cover page ni ada hari tu Puan Su, Mama Alia ada share, tolong buatkan. Jadi saya dah share. Boleh guna masing-masing. Dan tulang tepi ni pun tulis . Okay, tulang tepi ni pun tulis. Perisi asas, nama dan ahli. Okay, jadi isi dalam kandungan tu, biodata murid tu, kalau tengok, kena tengok betul-betul dekat bahagian nama pasukan. Nama pasukan tu memang kena ikut cara yang dalam tu. Okay, contoh tahun 4 sekarang, pasukan Padu Puteri Tunas yang ke-11, satu baris. Yang bawah, daerah keramat, satu baris, tab. SK Setiawangsa, tab. Bawah dia, wilayah persekutuan Kuala Lumpur. Dah, itu dia. Dia kena 4 baris macam tu. Okay, tanya saya kenapa kita SYMP je, sebab dia nak format dia macam tu . Sama macam dekat cover tu, nama pasukan dia sama. Dekat cover dengan nama pasukan di biodata tu sama. Okay, nama pasukan ni tak sama tau. Tahun 3 nama pasukan dia lain, tahun 4 lain, tahun 5 lain, tahun 6 lain. Okay, so selesai baiknya. Okay, seterusnya. Okay, ini yang dah pergi, lengkapkan modul, hantar kepada cikgu. Cikgu ada semak laporan refleksi. Ibu ayah boleh balik, kalau cikgu kata betulkan yang ni tak kena, semua kena betulkanlah. Okey, dan serah kali kedua, kalau dah okey, bersedia untuk majlis pelantikan. So bila majlis pelantikan, kita akan buat majlis khas lah untuk Padu Puteri yang kita akan lantik. Bila lantik ni barulah murid ni layak untuk pakai ni lencana pelantikan warna coklat ni. Ini untuk sekolah rendah. Sekolah menengah di warna lain. Ada murid kita dia tersalah beli warna biru. Itu biru tu sekolah menengah. Jadi warna biru tu lencana patch warna 4 yang kat tepi tu, itu adalah untuk bercerita, menyanyi. Modul yang dibuat tadi tu yang dah hantar, yang cikgu dah semak, dah lengkap, itulah dia patch dia yang nak dikumpulkan nanti pakai dekat selempang. Okay. Okay. So selesai dekat tahun 4. Selesai kat tahun 4 . Okay, tak selesai lagi. Kenapa? Tadi selesai baru perisi asas. Dia ada lagi satu file.
yang mana tahun 4 tahun ni saya tengok ada dia join World Thinking Day, Earth Day, apa lagi eh? Tak ingat dah pula maklumat dah. Fotografi. Okay, fotografi betul. Yang tu international tau. Jadi international dah ada kat situ, tahun 4 masuk. Jadi kat situ dah ada 3. World Thinking Day peringkat cawangan, Earth Day peringkat kebangsaan. Quiz. Ada quiz. Betul, betul. Ada quiz peringkat daerah. Fotografi peringkat international. Kat situ tahun ni sahaja, tahun 4 dah ambil 4 tau. 4 aktiviti. Okay, saya ada, saya rasa ada lagi tu, saya tak ingat dah. Tapi katalah anak-anak ambil 4 ni je. Ini pun memadai. Ada daerah iaitu quiz. Ada negeri iaitu World Thinking Day. Ada kebangsaan Earth Day. Ada international iaitu fotografi. 4 ni dah banyak dah ni. Sebab dia cukup satu. Sebab dalam log peribadi syarat dia macam ni. Peringkat sekolah ada 4. Peringkat daerah ada 2. Tapi anak-anak ibu ayah masuk 1, so tinggal 1 je lagi. Jadi bila tinggal masuk 1. Okey baik Puan Nurudin, insyaAllah saya sharekan. Memang saya nak share ni, slide ni, bersengkam mata semalam ni. Sediakan supaya mak ayah faham. Okey, jadinya peringkat daerah dah masuk 1. So nak pergi ke tahun 6, tinggal 1 je lagi. Okey. Untuk syarat nak jadi calon ni dah cukup dah 2. Kata lepas ni tak naklah masuk sebab cukup 2, boleh, tak ada masalah. Okay, jadi apa yang anak-anak masuk, inilah dia kat sini. Jadi saya nak ibu ayah faham untuk apa masuk tu, aktiviti tak penuh-penuh tu. Ni dekat sini sebab dia ada syarat dia, log peribadi ni ikut daerah ni. Daerah ada 2, sekolah ada 4. Kalau rasa anak dah cukup cawangan atau peringkat negeri tu 2, dah cukup. Tak payah masuk lagi dah. Tapi dah cukup. Anak saya ni suka cikgu, dia nak masuk, dia aktif. Okey tak apa. Tapi yang tu tak payah. Dia buat laporan. Okey tak payah masukkan dalam log. Sebab log tu dia nak 2 je. Sama juga kebangsaan. Sama juga antarabangsa. Sama juga dengan yang lain-lain lah. Okey, ibu ayah saya rasa yang 4 ni lah yang sebenarnya yang ramai. Ya Allah, Mak Alimah, anak saya ni kenapa masuk banyak-banyak. Saya tak faham untuk apa sebenarnya. Ini dia. Okey, yang tadi tu lencana kecekapan. Okey, prinsip asas dan lencana kecekapan. Yang ni dia aktiviti. Okey, aktiviti. Jadi aktiviti ni perlu direkodkan dalam log peribadi. Ada laporan, ada gambar. Gambar tu kena ada caption. Contoh, ni gambar tengah kutip sampah. Saya dan kawan-kawan sedang mengutip sampah di tepi sungai. Macam tu. Untuk event tu lah. Okey. Okey, saya rasa next. Oh, lagi satu. Log peribadi tu syarat dia ada aktif, perkhemahan 1, anjuran pandu puteri tunas. Dia kalau macam sekolah kita buat camping di luar tu yang combine dengan unit koko, minta maaf dia tak valid yang tu sebab pandu puteri ni memang dia nak anjuran pandu puteri sahaja. Tak kisahlah. Anjuran pandu puteri sekolah ke, pandu puteri cawangan ke, daerah ke, janji pandu puteri. Okay? Okay. Macam mana kalau masa buat Earth Day yang awal-awal tu tak buat laporan? Tak apa, Puan ingat lagi kan hari tu. Okey, apa laporan? Pada tarikh-tarikh yang tu, saya telah menyertai, telah membuat pendaftaran sebanyak RM5 kepada guru saya macam ni. Ajar anak tahu, sebenarnya melalui laporan tu, masa sama anak belajar buat karangan. Okey, laporan boleh buat kemudian, betul. Selepas event tu lah, buat macam karangan. Sebelum, semasa dan selepas. Kami membuat bayaran secara kredit kepada cikgu dan kami dalam classroom cerita laporan ni, kita cerita A to Z apa yang berlaku. Okey, gambar mewarna tu, ambil gambar sedang mewarna, nanti attach dekat situ. Ibu boleh print gambar, lepas tu saya color, saya guna warna tu. Itu saja, laporan panjang tak apa. Okey, gambar tu perlulah. Gambar perlulah, kalau boleh gambar sebelum, di tengah warna, gambar dah siap. Paling penting gambar paling dah siap. Ni gambar saya, simpan. Okay. Kalau masa join tu tak ni, macam untuk Earth Day tu mewarna kan. Itulah saya pun lupa, minta maaf. Saya lupa nak pesankan suruh ambil gambar sebelum selepas semasa tu. Jadi boleh je sebenarnya print sebutkan macam ni ambil satu lagi print semula. Macam buat sedang mewarna. Nanti tunjuk dalam bahasa yang ada warna tu. Macam tu
Untuk yang dah terlepas tu, insyaAllah lepas ni kita akan ingatkanlah setiap kali event memang kena ada gambar sebelum, semasa dan selepas. Laporan dia lengkap daripada awal, macam cerita exactly apa yang berlaku di situ hingga habis. Okay. Okay, so next. Okay, tahun 4 log peribadi lah. Macam ni lah. Laporan bertulis karangan lengkap, cerita. Ni sama je lah. Saya cakap tadi. Laporan tu mesti sebelum, semasa dan selepas. Gambar wajib ada penerangan. Macam-macam tu ni. Okay, tak boleh terlalu kecil. Kalau gambar tegak macam ni eh. Ni memang daripada HQ eh. Saya, jangan tanya saya. Macam ni cerewet-cerewet. Saya kata sebab HQ ni dia nak melahirkan wanita hebat. Okay, next. Okay, ni sama juga. Oh, yang tadi peringkat negeri, cawangan. Yang ni kalau laporan biasanya kalau yang aktiviti sehari sekejap tu dalam satu page pun memadai. Okay, tapi kalau camping, kalau camping sebab dia biasa 3 hari 2 malam kan, boleh je lebih laporan tu lebih pada satu page. Okay, sebab dia 3 hari kan, nak cerita tu logik lah panjang. Dan yang gambar satu page tu banyak 6 gambar tu, iaitu untuk camping. Okay, jadi refleksi. Okay, saya lupa nak sentuh pasal refleksi. Itu laporan. Setiap modul, setiap laporan mesti ada refleksi. Kalau laporan tu dia cerita tentang apa yang dia lalui pada event itu, refleksi adalah bergantung tentang murid tu. Okay, saya sangat suka join program ini kerana saya tahu cara membuat gadget melalui camping ni. Contoh, satu. Yang kedua, saya dapat ajar kawan saya buat gadget melalui ikatan ni. Buat gadget melalui ikatan apa. Pada camping seterusnya, saya rasa saya nak jadi ketua untuk ni. Kalau refleksi, dia berkenaan dengan murid dia dapat. Saya dapati saya seorang yang penakut ataupun yang tidak berani. Jadi melalui kempen ni saya rasa lebih yakin pada diri. Itu bergantung pada itu berkenaan dengan refleksi. So refleksi tak perlu dalam karangan, boleh buat poin macam tu atau boleh buat peta acting pun boleh. Buih peta buih macam tu. Okay? Okay, saya rasa jelaslah laporan ialah tentang program tu A to Z. Refleksi ialah berkaitan dengan murid sendiri. Apa yang dia dapat, apa yang dia nak, apa yang dia tak dapat, semua dicerita dalam refleksi. Okay, so next. Ini cerita tahun 4 eh, maksudnya ada 2 lah. Di tahun 4, perisi asas dan juga 4 rencana. Satu file. Dan satu file ialah log peribadi. Log peribadi ni bukan tahun 4 je. Dia akan bawa log peribadi ni tahun 4. Habis majlis terus buat laporan, bawa ke tahun 5. Join lagi tak cukup, join. Buat laporan, masuk log peribadi, settle. Kenapa saya kata mula pada tahun 4? Supaya tak lupalah. Bayangkan kalau join tahun 4, tahun 5, tahun 6 baru nak buat. Memang kita tak ingat gambar tak ke mana-mana. Okay, jadi mak ayah yang ada pandai IT ni buatlah satu folder untuk anak. Jadi anak-anak pun pandai nak cari gambar dia ke, buat template untuk anak. Pandailah ikut kreativiti mak ayah masing-masing. Dan yang keempat ni, yang ketiga yang paling penting dalam tahun 4 ialah buku jurnal. Ni hari tu. Macam saya cakap tadi lah. Dah masuk dekat bahagian muka surat berapa tu, saya tak ingat dah. Muka surat 6. Apa yang dah masuk tu tulis kat sini. Satu, selain dah buat laporan tulis kat sini. Oh, dah cukup lah saya tahun ni, saya tak ingat masuk apa-apa. Macam tu lah, lebih kurang. Jadi anak tu tahu tau. Dia tahu dia masuk untuk apa. Jangan bila masuk tak tahulah saya masuk. Mesti jawapan anak-anak. Mak saya suruh. Jadi sekarang ni saya harap hari ini mak ayah dah faham. Tolong bagi tahu dengan anak-anak eh. Okay. Di sekolah cikgu ambil gambar betul. Kita dah buat satu link puan untuk Google Photo setiap kali event. Untuk rencana. Kita buat Google Photo dan kita share di grup. Jadi siapa pun yang ambil gambar dia boleh share lah. Jadi kita tak spam di grup WhatsApp. Jadi WhatsApp ni dia akan hilang kan. Okay. Okay next. Benda ni wajib eh untuk yang nak jadi calon. Seterusnya dah selesai, dah lantik, dah buat cantik semua, dah lantik kat tahun 4. Alhamdulillah boleh teruskan perjuangan ke tahun 5.
Okey, tahun 5 sama lagi prosedur macam tadi. Bayaran RM5, renew ahli, lengkapkan baju. Baju ni saya tegaskan lagi sekali, terutamanya kumpulan bunga tu kalau beli kat luar memang warna dia tak cantik. Kena beli kat HQ jugalah. Okey, sebab biar kita sekata, si ia sekata. Hari Rabu macam biasa join. So next. Okey, so tadi kita dah buat prinsip asas di tahun 4. Tahun 5 ini perjuangan dia. Sambung. Topas ni tak sambung. Tak wajib eh. Topas satu ni. Kalau cik-cik. Semua tu dalam tu, semua ada dalam ni. Sini, sini. 5 rencana tu. Semua ada dalam ni. Yang saya sebut tu pembuat simpulan, pelayan tetamu, pencegah kemalangan tu, modul tu kalau dia tulis memang wajib buat. Kecuali kalau dia tulis macam ni, satu rencana elemen budaya, boleh pilih dalam ni. Boleh pilih dalam ni eh. Tapi biasanya kita sebab kita ramai kan, kita akan tetapkanlah, kita decide. Okay, elemen budaya kreativiti kita nak buat apa? Kita buat sama-sama. Modul pun sama semua orang. Senanglah, jadi cikgu pun nak ambil gambar, nak tanda pun senang. Okay, jadi bila murid-murid dah pergi topas satu. Okay, yang ni kena bengkel eh. Sebab yang kat sini dia kena pesuruh jaya dah penguji dia. Penguji dua. Okay, macam biasa tadi, ulang balik proses yang sama. Balik rumah, laporan, siapkan refleksi. Laporan sebiji, bukan sebiji lah. Template dia tu lebih kurang sama dengan laporan bio, log pribadi tadi. Setiap ujian, apa daripada awal sampai akhir, sampai habisnya, saya menyiapkan modul dan menghantar kepada guru penguji untuk disemak. Macam itulah. Bila cikgu dah semak, ada pembetulan, ejaan ke apa, balik bagi semula, luluslah kita untuk topas satu. Okey, dan rencana dia yang itulah. Okey, yang warna biru tu. Okey, next. Okey, dah selesai topas satu di tahun 5, topas dua di tahun 6. Sambung ke tahun 6. Repeat lagi. Maksudnya pakaian dah wajib eh, dah jadi 5-6 ni dah wajib dah. Tak mau lagi keliru, tak tahu name tag kat mana. Kena tahu name tag dah. So anak-anak, ibu ayah tolong sangat-sangat sampaikan info pada anak-anak eh. Okay, so next. Okay, perjuangan seterusnya iaitu kita sambung ke topas 2. Yang ni pun sama, tak wajib. Kita tetap buat bengkel, tapi kita open. Tapi dengan syarat topas 2, nak buat topas 1 tadi, wajib siap topas 1. Prinsip asas. Tak siap, tak lantik, tak boleh buat topas 1. Sama juga dengan topas 2. Tak siap topas 1, tak boleh buat topas 2. Dia memang macam tu. Okay, kalau cikgu dah betul kan, tegur, kena buat, tak baiki, tak dapat juga. Cerita dia memang kena baiki, ikut apa yang ditegur. Sama juga, baru pergi ke topas 2. Topas 2 kalau tengok kat situ ada 6. Okay, boleh tengok juga kat sini. Untuk lebih jelas. Ulang balik macam tadi, dah hadiri bengkel, siapkan laporan, hantar modul untuk cikgu, semak. Okay, bila di sini, dia dah strict sikit lah. Sebab kat sini adalah anugerah Pandu Puteri Harapan, peringkat ketua pesuruhjaya cawangan. Cawangan tu negeri. Kalau kita, cawangan Kuala Lumpur ni Puan Toh lah. Puan Toh. Anugerah oleh Puan Toh. Masa ni kita hantar fail 2, cikgu semak di sekolah. Dan dia akan beri, HQ akan beri tarikh untuk submit modul prinsip asas tadi tahun 4, log peribadi tahun 4 dengan 5, topas 1 dan topas 2 ni, dia 4 ni dia akan minta hantar ke HQ. Okay, sekarang calon-calon tahun 6 ni diorang kena hantarlah 30 hari bulan Ogos ni untuk topas 2 peringkat negeri. Dan mereka sedang buat topas 3. Okay, so saya, dan rencana dia tu kat bawah tu lah, ada 6. Okey, siapa yang dah siapkan prinsip asas memang akan dilantik, betul. Nak lantik, memang syarat dia memang kena siapkan prinsip asas dan juga 4 rencana tadi. Okey, kalau tak ni tak boleh dilantik. Dalam kata lain, tak lantik tak layaklah sebenarnya pakai yang rencana pelantikan warna brown tu. Okey, okey, so next. Okey, yang ni penghantaran fail ke ni yang saya cakap tadi. 4 fail ni sepatutnya bila dah siap dekat topas 2, kena hantar ke HQ, ke cawangan lah. Anugerah Pandu Puteri Tunas, Ketua Pesuruhjaya Cawangan. Jika lulus layak, boleh buat topas 3.
Inilah kemuncak dia untuk kelas 3. Okay, next. Okay, untuk kelas 3 ni ada rencana dia yang tahun 6 sedang buat sekarang. Okay, ada 7. Dan dia banyaklah, banyak dalam tu nak kena buat, nak kena kesungguhan, support ibu ayah, insyaAllah boleh. Okay, jadi seterusnya bila dah layak, yang ni barulah akan dapat anugerah Pandu Putih Tunas Ketua Pesuruhjaya, sorry, yang ni bukan Ketua Pesuruhjaya, cawangan, dia sepatutnya kena potong cawangan. Ketua Pesuruhjaya saja. Ketua Pesuruhjaya tu yang Ketua Pesuruhjaya PPM Malaysia lah. Tadi yang kita yang cawangan Kuantoh. Kalau kita satu yang Malaysia, Ketua Pesuruhjaya Malaysia itu Datuk Yoh. Okay, Datuk Yoh. Dan itu paling tinggilah. Dan maka tamatlah, selesai, lengkaplah anugerah untuk anak-anak dalam Pandu Putih Tunas. Okay, next. Okay, saya ni tadi saya dah tunjuk. Ni sama ya. Topaz 3 tahun 6 kebangsaan anugerah PPT Harapan Ketua Pesuruhjaya. Okay, itu kebangsaan. Satu Malaysia punya. Untuk tahun ni, kebangsaan dia dekat Selangor. Okay, next. Okay. Kalau tak nak jadi anugerah, saya tengok Allah modul banyaknya cikgu kena buat, anak saya boleh tak masuk, enjoy-enjoy je, boleh, tak ada masalah. Bayar jadi ahli, sebab PPT syarat dia memang kena jadi ahli baru boleh join. Okay, so jadi ahli aktif, apa je aktiviti cikgu belas, masuk, enjoy. Tak nak buat laporan, tak apa. Just masuk, enjoy, dapatkan sijil dan pengalaman, dah cukup. Anak saya nak macam tu je puan, anak saya nak macam tu je cikgu, tak nak buat, tak apa. Cuma bagi tahulah dengan cikgu supaya tak adalah nanti di sekolah cikgu akan tanya dia, wah, mana laporan awak, mana perisi asas awak, oh saya tak nak jadi ahli, tak apa, saya nak join macam tu je. Kena brief ke anak apa perjalanan dia supaya dia tahu. Okay, next. Okay, ini kemuncak dia. So untuk tahun ni kita akan lebih bergerak dengan guru bunga aliran masing-masing. Setiap murid ada bunga, cikgu pun sama ada bunga. Jadi ikut kenanga, tiga tu maksud cikgu tahun tiga. Cikgu tahun tiga, empat, lima, enam. Ada serta-serta tu, fail prinsip asas dan log fail peribadi, adakah dua fail berbeza? Betul puan. Satu fail prinsip asas dan empat rencana, satu. Dan satu lagi ialah fail log peribadi untuk aktiviti yang dia join sepanjang tahun empat hingga enam. Okay, jadi ini adalah agihan tugas, agihan guru ikut bunga. Jadi lepas ni dah siap pengisi asas, dah siap LK, siap topaz satu, kita akan bergerak melalui cikgu kumpulan bunga masing-masing. Kita panggil kumpulan berenam. Kerana cempaka, siantan, melor, semua benda ni kita akan bergerak macam tu insyaAllah. Sebab kita ramai, satu aliran tu dekat 100. Okay, kalau nak cikgu certain cikgu je, susah. Jadi saya rasa kita buat kelompok macam mentor-menti. Jadi cikgu tu semat dalam kelompok kecil 10-11 orang. InsyaAllah. Jadi yang ni pun saya dah cakap dengan cikgu, ikut kreativiti masing-masing macam mana nak handle. Nak grup, nak buat grup WhatsApp ke, macam pengangkat dia ada grup WhatsApp, jadi PPT ni saya terpulang. Terpulang untuk berkomunikasi lebih jelas, bimbingan lebih jelas. Terpulang kepada cikgu-cikgu dan ibu bapa untuk ni. Okay. Jadi next. Okey, dah habis. Itulah bahagian saya. Saya rasa, saya harap penjelasan apa penerangan saya tadi sedikit sebanyak mak ayah nampak perjalanan anak-anak dalam PPT. Tidaklah masuk sahaja aktiviti tu tak tahu mahal dia tuju. Dan okeylah, dah clear. Selamat ber-PPT ibu dan ayah bersama anak-anak. Sebab anak-anak tak boleh jalan sendiri. Okey. So saya rasa itu sahaja. Cikgu Hayat, baru ni Cikgu Syairah ada pergi kursus. Mungkin Cikgu Syairah ada sedikit perkongsian. Kita bagi ruang sikit. Okey. Baik, boleh, boleh. Baru-baru ni Cikgu Syairah ada pergi kursus kan? Mungkin boleh ada tips. Ya, ya. Boleh bagi sikit, ada dalam 5 minit.
Yang saya pergi tu yang baru ni bukan khusus. Dia apa, saya bawa budak untuk cabaran saya menjadi apa, apa tu, saya sebenarnya pegawai berwarren untuk PPT. Jadi yang saya pergi tu, saya ikut budak-budak untuk camping Brownies Fun Camp dan juga anugerah cabaran Pandu Puteri peringkat negeri cawangan, Ketua Pesuruhjaya Cawangan. Yang tu lah. Apa yang Cikgu Hayat sampaikan tadi tu memang ada link lah dengan yang Cikgu Syaraf gitu ya. Apa tu? Jadi apa yang Cikgu Hayat cakap tadi tu, kiranya kita akan yang saya pergi tu, itu adalah peringkat antara peringkat yang kita nak capai lah. Di mana kalau sekarang ni kita ada lebih kurang 11 calon tahun 6, kita ada 11 je. Sebenarnya ahli kita ada dekat 300 budak. 100 tahun 4, tahun 5, tahun 6, 100, 90 lebih lah. 90 lebih. Tapi yang berjaya complete semua lebih kurang 11 orang je. Ini untuk makluman ibu bapa lah ya. Cikgu-cikgu kita sentiasa diberi kursus, diberi pemakluman. Jadi dengan kekuatan yang ada tu, insyaAllah kita akan selalu berkongsi dengan ibu bapa maklumat-maklumat. Cuma Cikgu Hayat, saya tengok ada soalan dekat situ. Mana nak tahu anak kumpulan bunga apa? Saya nak tambah sikit Cikgu Syaira untuk maklumat ibu bapa. Untuk sekolah kita, alhamdulillah kita ada dua cikgu yang berwarren. Maksudnya berwarren ni dah lulus lah untuk endorse slip kecil. Slip kecil tu, ada slip kecil tu kalau anak-anak tu dah sedia sebelum beli patch yang tadi yang kecil-kecil comel tu, dia kena cop tanda tangan untuk sijil semua tu. Jadi cikgu kita ada dua cikgu warren, iaitu cikgu Syairah Farhana, cikgu tahun 4, dan seorang lagi cikgu Nur Hidayah, cikgu tahun 2, alhamdulillah. Tapi mereka adalah pemimpin berwarren untuk pasukan 11. Jadi nanti bila pasukan 11, dia tak boleh menguji untuk pasukan yang sama. Ya, suruh duduk depan lah. Okay. Rabun. Okay. Syairah minta tutup mikrofon. Okey. Okey. Jadi okey, Puan Syairah. Puan Syairah. Puan Syairah minta off. Cikgu off kan dia. Okey, off. Cikgu admin boleh off kan? Okey, thank you. Jadi kita Cikgu Syairah dan Cikgu Hidayah, dia adalah pemimpin berwarren untuk pasukan 11. Jadi dia tak boleh menguji untuk pasukan 11. Selain daripada 11, kita ada lagi 3, dia boleh. Jadi bila tiba waktu pasukan 11, kita kena ada lagi pemimpin berwarren yang dilantik lah. InsyaAllah ramai cikgu kita ni yang layak-layak semua. Okay, jadi kita teruskan kepada soalan tadi dekat chat. Kak Hayat, ada yang tanya? Cikgu Hayat yang tanya kumpulan tu. Saya mula daripada atas boleh tak? Saya Nur Izzati Hassan. Mana nak tahu? Ya, betul. Nur Izzati Hassan. Betul. Anak tak ada minta boleh RM5. Ibu ayah, PPT ni saya minta maaf. Kadang-kadang memang bayaran yang diminta tu memang daripada HQ. Kita memang ada surat. Okay. Mostly aktiviti dia memang akan berbayar. Kalau untuk ahli ni memang kena bayar RM5. Yang ni ahli ni awal-awal tahun hari tu. Bulan 3, bulan 4. Apabila kita mula tu, kita ada juga blast dalam grup. Tarikh akhir bayaran ahli, kita ablas juga borang, kata sihat saya dengan Ustazah Hidayah, semua kita bagi borang dan juga bayaran RM5. Bayar ni sebenarnya kita wajibkan, tapi dalam ramai-ramai tu ada juga yang akan cicir-cicir, saya tak tahu, tolong, cuma lepas ni tolong alert lah bayar sebab kita tak boleh, memang dia buka pendaftaran tu sepanjang tahun, tapi aktiviti kita banyak. Bila kita nak daftar, kalau nak cicir sikit-sikit, ya Allah kesiankan cikgu-cikgu. Sebab setiap aktiviti tu nak, kita ramai tau, anak-anak kita ni ramai. Setiap aktiviti 100 lebih. Kalau dekat HQ, SK Siti Wangsa ni memang well known, ahli paling ramai. Jadinya kesian kat cikgu, takkanlah urusan pendaftaran tu nak buka 5-6 kali kan. Jadinya bila kita cikgu buka, cikgu kadang bagi tempoh lama. So tolong alert je lah. Dan don't worry, dekat sekolah cikgu-cikgu akan juga bagi tahu kat anak-anak, pesan kat anak-anak juga supaya dengar dan mencatat apa yang cikgu pesan.
Okey, mohon share slide boleh insyaAllah. Macam mana kalau masa update, okey itu dah tadi. Cikgu Hayat. Ini saya. Soalan yang atas tu kebanyakannya dah jawab. Ya, yang tak? Mula dengan mana nak tahu anak kumpulan bunga apa. Scroll bawah. Yang lain tadi tu cikgu dah jawab. Mana nak tahu? Okey. Anak tahun berapa? Situ. Kalau tahun 3, cikgu memang dah bahagi. Senara nama cikgu pun ada dah. Mungkin saya rasa cikgu akan belaskan balik lah kot dalam grup supaya tak berlaku kecelaruan sikit lah. Sebab kita akan bahagi ikut sama jumlah. Kalau kumpulan ni 17, ni 17, 17, 17. Okay. Cikgu nanti kita take note lah eh. Cikgu tahun 3 ketua dia Cikgu Zarifah. Tahun 4 ketua dia Cikgu Nur Akmal. Tahun 5 ketuanya Cikgu Fatin. Tahun 6 ketua adalah Cikgu Alifah. Okey. Kalau tak sempat siapkan prinsip pada tahun 4, anak nak sambung siapkan di tahun 5, boleh. Boleh di tahun 5. Kalau di tahun 5 tu kita ada buat. Kalau tak ada tak buat di tahun 5, dia kena join dengan tahun 4 yang tahun depan lah. Macam tu. Okey, dia kena join. Okey, untuk dapatkan prinsip asas rencana memang akan buat semasa di event di sekolah atau boleh buat di rumah. Memang kena buat di sekolah sebab dia gambar tu wajib ada penguji. Macam tu contoh dia tengah menguji, cikgu tengah uji dia untuk lagu-lagu PPT. Jadi kena ada gambar penguji tu juga dalam gambar tu. Okey. Salam, boleh jelaskan apa peranan ibu bapa bagi membantu setiap aktiviti dan program? Satu, Cik Zul, ibu bapa of course nombor satu adalah sumber maklumat pertama sebab kadang-kadang anak kita dah cakap kat sekolah, saya dah brief, jadi mungkin kadang-kadang cara penyampaian dia disampaikan di sekolah ke rumah tu tak lengkap kan. Jadi sebab tu cikgu-cikgu sampai juga di grup. Saya tak nak satu komunikasi sahaja, maksudnya anak bergantung dengan WhatsApp ibu bapa. Saya tak nak juga ibu bapa pun berwhatsApp dengan anak juga, takut apa anak-anak ni info tak sampai. Jadinya kita buat di sekolah, kita sampaikan anak-anak. Di dalam grup tu kita bagi tahu juga info-info tu untuk tindakan ibu bapa lah. Dan saya ulang lagi sekali, untuk jadi calon di PPT memang tak boleh anak bergerak sendiri. Memang mak ayah kena tolong untuk lengkapkan modul sebab dia banyak kemahiran komputer. Okey, untuk tahun ni masih ada event-event yang boleh join untuk siapkan prinsip asas. Untuk tahun 4 dan 5, tahun 5 belum buat, sedang dirangka sebab banyak kali dah, hari tu dah dua kali kita susun tertangguh. Untuk tahun 4, cikgu-cikgu tahun 4 tengah susun lagi sekali untuk memberi peluang. InsyaAllah. So kita akan update dari semasa lah. Untuk tahun 1, tahun 5 dah ada ke aktiviti yang belum buat? Belum puan. Tahun 5 belum mula lagi tahun 1 sebab prinsip asas dan 4 rencana pun tak mula lagi. Dia kena ikut stage dia. Okay. Salam. Modul yang RM8 tu yang mana cikgu? Yang 4 tu lah, 4 rencana tu. Yang 4 rencana prinsip asas. Ada yang tahun 4 mereka dah buat dengan cikgu di waktu Koko. Dengan Miss Noor. Dengan cikgu-cikgu tahun 4 yang lain. Waktu Koko dah buat. Tinggal lagi 4 rencana tu dibayar RM8 yang tu lah. Okay. So cikgu tahun 4 pun, tahun 4 dan 5 pun memang dah edarkan murid tu, cuma kita belum buat. Dah pesan juga pada anak-anak, RM8 untuk 4 modul. Kita belum buat, simpan. Next perjumpaan cikgu akan pesan suruh bawa. Tolong suruh anak-anak bawa lah. Bawa modul tu. Untuk tunas ada tak rencana berenang macam pengangkap? Saya tak ingat lah rencana. Saya tak pasti. Cikgu Syaira dah jawab dah. Tak ada. Tak ada. Okey. Boleh tengok dalam buku jurnal tu ada tak renang. Macam mana Cikgu Syaira? Kita ada lencana ahli sukan tapi bukan untuk ujian renang. Okey. Terima kasih Cikgu Syaira. Saya nak tanya, kalau prinsip asas nanti akan ada gambar part mengaji dan solat, kena ada penguji ke? Okey, yang tu tidak. Mengaji, solat, gambar rukun negara kan. Kita boleh ambil gambar background Permaisuri Agong tu pun boleh. Waktu solat tu tak apa, tu boleh di rumah. Nak tanya tarikh akhir hantar modul bila ya? Ni tahun 4 ke?
kalau tahun 4 tu kita dah bagi dalam grup, kita bagi Ogos, September, sebab kita plan September untuk cikgu semak. Kita tak boleh bagi masa yang terlalu singkat sebab untuk tahun 4 kita bagi 2 bulan untuk siapkan. 1 bulan untuk cikgu semak. Dan bulan 10, bulan 11 perancangannya adalah untuk buat majlis pelantikan. Kalau boleh saya tambah yang untuk gambar ada penguji, kena mengaji solat kena ada penguji ke? Kalau untuk modul prinsip asas, kita tak perlu gambar penguji dalam tu. Ya, sebab dia banyak tu yang basic punya. Tak perlu. Dia biasa yang penguji, dia dah masuk kepada lencana kecekapan bercerita, lagu-lagu, kawat istiadat, dan juga satu lagi apa? Bersahabat. Bersahabat tu tak perlu jugalah untuk lencana. LK tu adakah perlu, LK tu simpan sekali dengan prinsip asas dalam satu file. Saya rasa mungkin parents ada confused dengan modul prinsip asas dan file prinsip asas kot, Mu'alima. Okey, dia prinsip asas tu dia satu modul, tapi file tu dinamakan prinsip asas juga. Dalam file prinsip asas tu ada 4 rencana. Okey, dalam file prinsip asas ada 1 modul prinsip asas dan 4 rencana kecekapan tu. So total 5 lah. Saya tunjuk contoh eh. So ini contoh untuk untuk ni isi kandungan. So kat tepi-tepi ni buat ni lah. Prinsip asas, rencana kecekapan, kawat, lagu, sahabat, bercerita. So buat divider senang-senang macam ni untuk kemudahan sendiri masing-masing lah. Saya nampak ke tak? Saya tak nampak je. Sebab ada background je. Nampak tak Syairah? Tak clear. Background tutup. Oh ya ke? Background tutup eh? Nanti kita boleh kongsi dalam grup tak? Saya akan kasih lah gambar dia. Betul. Nanti kita tunjuk dekat parent. Dah masa dah pukul berapa ni eh? Dah 10 minit. Alhamdulillah kita target sejam ni. Boleh dah? Ada last tu. Ada satu lagi soalan. Satu lagi. Yang mana? Kalau anak join untuk CJ penyertaan tunas, boleh? Oh, okey. Kalau anak join untuk CJ penyertaan tunas sahaja, boleh? Ke sebab punya? Boleh? Macam saya cakap tadi, anak saya tak nak buat ni sebab kadang-kadang kadang-kadang memang anak-anak ni memang dia orang ada aktif. Aktif sukan, aktif ni. PPT ni just nak join, enjoy-enjoy, nak join, nak pergi balik, ambil CJ, boleh, tak ada masalah. Sebab anugerah ni dia tak wajib kepada yang nak sahaja. Okay? Cuma dia memberi peluang kepada murid, ada setengah murid dia tak aktif sukan. Sebab dia tak suka panas, dia tak suka bola, dia tak suka berpeluh. Jadi inilah peluang untuk dia mencapai peringkat kebangsaan, peringkat negeri. Di samping bila dia layak tu, dekat PAJSK tu dia adalah ke anugerah khas, anugerah Pandu Puteri Tunas Harapan, tingkat cawangan, tingkat kebangsaan. Macam tu. Okay. Jadi kalau dia nak masuk pun boleh. Tak nak masuk pun boleh. Dalam kata lain, okay, peluang kedua untuk mencapai peringkat kebangsaan kepada murid-murid yang tak aktif sukan, tak aktif benda-benda lain lah. Okay, yang dah hantar pesan channel masukkan 4 modul tu. Okey, cikgu akan pulangkan fail tu yang dah hantar prinsip asas tu ada dengan cikgu, cikgu Syairah dah semak dan diserahkan juga sebab untuk tahun 5 dah pecah hari tu ikut cikgu bunga masing-masing. InsyaAllah dalam minggu depan ke cikgu akan pulangkan kepada murid masing-masing untuk buat modul. Tapi tahun 5 tak buat lagi modul 4 tu. Soon kita insyaAllah akan gerakkan pada 28 perjumpaan seterusnya. Okey. Nanti dah start buat boleh masuk. Cikgu Fatih, mungkin kita boleh buka kepada audience sebelum kita tutup. Okay, persilakan. Siapa-siapa, ada lagi ke soalan? Mu'alimah, sorry, saya Huda. Saya nak tanya hari tu anak kata ada macam yang guru yang untuk kumpulan bunga-bunga sekian-sekian tu. Dia kata ada ambil gambar.
Kumpulan anak lah. Tapi bila saya scroll, tak jumpa gambar aku. Anak, macam mana tu? Kita ambil gambar anak-anak yang lain ke? Macam mana? Okay. Yang tu, yang tu aktiviti apa ya? Ni tahun, yang... Siti Nurhuda anak tahun 4 ke 5? 5. Hari tu yang hari Rabu itu dia ada program apa benda ya? Saya lupa. Okay. Okay, baik. Untuk kadang-kadang cikgu ambil gambar, sepatutnya memang kena ada gambar muka anak. Dan dalam laporan tu kena bulatkan muka anak tu. Kena circlekan lah atau buat anak panah ke atau pulang. Dikatakanlah gambar ni dah ada muka dia. Gambar ni termis sikit gambar muka dia. Boleh je ambil gambar yang ramai-ramai, nanti tunjuk je buat anak panah macam tu ke. Yang muka yang tak berapa nampak, macam muka yang terlindung muka tu kan. Nampak tudung saja ke, nampak kepala saja ke. Tunjuk, tapi dalam gambar tu tunjuk anak panah macam tu je. Jadi kalau kita ada peluang untuk ambil gambar semula, kita ambil, bagi tahu dengan cikgu supaya ambil. Sebab tu kita kata kita bergerak dengan cikgu kumpulan masing-masing. Dalam semua sekal kan senang sikit. Okay. Okay. Okay, ada soalan lagi? Ni tadi nampak macam angkat tangan. Cikgu nak tanya. Kalau setiap aktiviti tu kena pakai baju PPT ke? Betul. Dalam kalau buat lencana tu memang kena pakai baju PPT hijau tu ataupun yang biru lah. Prinsip asal tu sama juga? Betul Puan, betul. Okay, okay. Bila hari Rabu kena pakai baju PPT, bila kita buat bengkel, katalah kita buat macam hari Sabtu, hari tu pun kena pakai baju PPT juga. Okay, saya tengok ada juga cikgu-cikgu lain. Cikgu Nur, ada. InsyaAllah kalau tak ada apa-apa, 28 September kita dah rancang Cikgu Hayat ya. Satu program untuk PPT. InsyaAllah nanti kita akan kongsi dengan ibu bapa. So kita dah ada 120 cuma Google untuk kehadiran, kita akan ada link kehadiran ibu bapa hari ni ke? Atau kita bagi kemudian? Boleh kita bagi kemudian pun. Untuk rekod, untuk rekod sesi hari ni. Jadi kita dah boleh selamatkan Cikgu Fatih. Baik. Terima kasih Puan Hayat dan Puan Syaira atas penjelasan yang sangat jelas lah saya kira. Dan terima kasih kepada semua ibu bapa yang sudi bertanya soalan. Okey, sebelum kita mengakhiri program kita pada pagi ini, nak minta kepada semua hadirin untuk on kamera untuk sesi fotografi. Okey, dijemput semua. Okey, ready? Sekejap. Okey. Satu, dua. Okey, terima kasih. Kita sudahi majlis kita pada pagi ini dengan bacaan tasbih kafarat surah Al-Nas. Terima kasih semua yang sudah hadir. Terima kasih semua. Terima kasih Puan Sibi, Puan Sibi, Puan Sibi, Wisnu, Ibu Ayah semua. Terima kasih semua. Puan Siti Nurhuda ada di talian lagi ke? Ada Mak Limah. Okey, ada nombor handphone saya tak? Ada Puan. Boleh tak nak minta WhatsApp saya sekejap?